So, hari ni hari yang ke 16. Let's go. Hari ni kita main suasana kampung. Easy run eh. Lapan, kosong, tujuh. Tujuh, tiga, tiga. Mendaki bukit. Oh. Easy, easy. Easy, mate. Tiga. Tujuh, dua, satu. Empat, enam, lima, enam. Empat, tiga, kosong. Enam, satu, lima. Oh, easy run. Di akhir, kita buat tempo run. See you the next video. Have a nice day. Bye-bye.